masa Tok Wan dapat cucu. Buat ngeri ikut adat dulu-dulu. Potong ayam, potong kambing, potong lembu. Sayang cucu habis duit ribu-ribu. Cukup seronok dapat cucu nombor satu. Sayang cucu dia kalah anak, kalah menantu. Apa ada Tok Wan bagi cucu dulu. Pagi-pagi Tok Wan bawa naik motor. Tok Wan letih, Tok Wan tidur atas beranda. Cucu buat dia terjun atas dada. Tok Wan terkejut, Tok Wan bangkit tak boleh nyawa. Kerana cucu Tok Wan kata apa? Kalau anak kena sepak jatuh tangga. Hari-hari cucu duduk kena Tok Wan. Nak kopok, nak cikelak, nak mainan. Kadang-kadang Tok Wan pening tak boleh tahan. Habis duit yang mana Tok Wan simpan. Kadang-kadang nak beli keluarga Tok Wan tak ada. Anak menantu bakat kerja makan gaji. Tinggal cucu konon-konon Tok Wan sunyi. Tok Wan jaga, Tok Wan mengasuh hari-hari. Walau jantung kencing manis darah tinggi. Pagi-pagi Tok Wan keluar pergi kerja. Ambil upah motong getah tabung baja. Cari duit nak bagi cucu belanja. Dengan cucu Tok Wan sayang habis meta. Makin lama panggil cucu makin sakan. Nak telefon, nak motor ugut Tok Wan. Tok Wan bagi bukan takut tapi kesian. Dapat motor dia rempit dalam pekan. Tengok-tengok orang habak polis tahan. Tengok berita Tok Wan jadi susah hati. Tak boleh lena, tak boleh tidur sampai pagi. Takut cucu tidur dalam pagar besi. Gadai rantai, gadai subang gelang kaki. Dengan cucu Tok Wan sayang sama